Saya harap Malaysia akan lebih harmoni. Saya berharap Malaysia cemerlang, gemilang dan terbilang. Saya harap Malaysia jaya dalam pelbagai bidang. Saya berharap Malaysia akan terus berjuang. Saya berharap Malaysia akan sentiasa bahagia. Saya harap Malaysia akan berkembang dengan pelbagai teknologi dan terus maju. Saya berharap rakyat Malaysia bersatu padu dan terus bekerjasama untuk memajukan negara. Saya berharap Malaysia akan bebas dari COVID-19. Saya berharap Malaysia sentiasa aman. Saya berharap Malaysia ini hidup bahagia. Saya berharap Malaysia akan terus sihat. Saya harap Malaysia akan terus maju. Saya berharap Malaysia hidup aman dan harmoni. Saya harap Malaysia bebas daripada COVID-19. Saya berharap supaya Malaysia ini aman. Saya harap Malaysia tak akan diserang musuh lagi. Saya harap Malaysia terus maju. Kami mengharapkan Malaysia terus maju jaya dan aman damai selepas ini. Sebagai rakyat Malaysia, mestilah saya bersebangga kepada Malaysia kerana dapat menyambut Hari Kemerdekaan 63. Sebagai rakyat Malaysia, saya juga berharap kepada rakyat Malaysia supaya menjadi lebih lebih profesional dalam dalam menjadi rakyat Malaysia supaya tidak dapat menjadi lebih maju dan makmur. Sebenarnya Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-63 ini, saya harapkan saya kepada negara ialah supaya Malaysia bersih daripada sampah sarap dan juga sampah masyarakat, dan juga Malaysia lebih maju dan tidak tenggelam dalam arus kemodenan. Harapan saya pada bye. Kami mengharapkan Malaysia terus maju dari sepanjang ini. Dan kami harap juga masyarakat untuk menjaga jarak. SOP, jangan lupa pakai face mask, pakai sanitizer. Kami mengharapkan Malaysia terus maju jaya selepas ini. Kita dah lagi SOP. Kenapa jadi angin? Saya tak apa lagi. Saya harap Malaysia